seolah macam psychologically di, ditutup dan tidak dipersoalkan. So bagi saya salah satu yang saya selalu cuba di kalangan generasi muda, generasi cucu-cucu uh, saya ni ialah mengajarkan supaya untuk mempersoal, mempersoalkan diri sendiri dulu dan mempersoalkan pengalaman sendiri dan cari jawapan, tanya kepada semua adult individu Uh, those adult yang uh, ada keupayaan ke ataupun ada keter, ada kebolehan untuk menjawab untuk to give explanation about this complex of change. Culture memang di mana-mana saja masyarakat bila perubahan budaya itu berlaku amat kompleks dan boleh hmm. mengikut pelbagai haluan. Hmm. Okay. Uh, maknanya uh, okey sekarang ni kalau saya perhatikan hmm. uh, a okay, katalah bertitik tolak dari zaman mungkinlah zaman 70-an uh, zaman hmm. saya hiduplah 70-an sampai lah ke sekarang ni kan uh, memang nampak perubahan tu jelas Terutamanya pakai tudung lah Ya yeah. Dan kebetulan macam dulu Uh, kalau pergi sekolah hmm. Kita boleh pilih Nak pergi sekolah agama Petang ke atau tidak Atau hmm. sekolah pagi saja Sekarang hmm. ni Kebanyakan Memang diwajibkan kan uh, Mak bapak sekarang Mewajibkan Uh, anak dia kalau dah habis sekolah kebangsaan pagi petang sama sekolah agama mungkin masih boleh memilih tapi kebanyakannya akan memilih supaya pergi sekolah agama even sekarang sistem pendidikan sekolah pagi pun banyak dah memasukkan elemen-elemen uh, agama kan sekarang ni dah diberi lebih banyak masa lah sekarang ni kita dah macam berada di dalam gelombang yang agak sukar untuk dibendung macam macam nak-nak-nak stop pun tak boleh dan dia akan sentiasa evolve kan dia akan sentiasa berubah mm -hmm. dan berkembang mungkin okay, macam Azif kata tadi um, kita ada macam satu dilema uh, ialah kita nak retain identiti kita sebagai seorang islam tapi pada masa yang sama kita nak juga pergi konsep K-pop mm. kita nak juga pergi konsep uh, sekarang ni kan banyak yeah. konsep-konsep artis luar datang kan tapi itu bergantung kepada pemahaman tentang hmm. apa itu to be religious apa itu agama hmm. kita boleh ada uh, menyukai pelbagai music hmm. tetapi tak semestinya kita akan mengikut-mengikut budaya hmm. yang memproduksikan yeah. music itu so hmm. macam apa drama korean drama kan semua masyarakat now barat <laughs> bukan saja masyarakat Melayu semua masyarakat termasuk masyarakat barat i have friends in usa kata, oh they enjoy now Watching hmm. lihat pada k drama kata dia satu kata dia, dia dia dapat satu vista point bagaimana masyarakat di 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 Korea, timur, di Korea ya hidup tapi satu lagi kata dia uh, pelbagai hmm. ya, perkara music ya. jadi pada, pada pada saya tu that multiplicity elemen yang pelbagai, kepelbagaian dalam culture itu memang akan menjadi satu hakikat dalam abad ke, semenjak abad ke-20 dan lebih-lebih lagi abad ke-21 dengan social media ya dan pelbagai uh, alat komunikasi so how do we ensure bagaimana kita boleh memastikan budaya dan tradisi identiti Melayu itu dapat dikekalkan tetapi pada masa yang sama selaras dengan Perubahan dan pemodanan. How to retain the identity yet embrace yes. Elements of modernity termasuk budaya-budaya uh, konsumtif -budaya Bukan saja budaya pemikiran ataupun agama Itu memang bagi saya, that is the perpetual challenge in life mm -hmm. Tapi dibuatkan agak kompleks dan difficult, menyusahkan mm -hmm. Pertama, the politicization, the role of uh, politicians, the role of control of uh, political power and the politicians giving more power to certain type or certain group of religious blocs or religious leaders. Hmm. I mean, itu pada hakikatnya to simplify it. Hmm. But it is indeed a very complex uh, situation sebab dia akan mem memasuki dan mengalir, ya. Yeah? trickle down atau mengalir dengan secara lajunya, dengan derasnya dalam semua aspek kehidupan kita. Okay, uh, soalan saya yang terakhir. Okay, untuk Cik Noi kan, um, apa alternatif yang kita ada sekarang ni lah untuk, kita tak boleh nak mengekang lah sebab mm. benda ni akan sentiasa berlaku. Yeah. At least untuk macam menangani lah konservatisme agama ni. Bagi saya dari sudut Uh, long termnya ialah hmm. education, educational reform di, di sekolah biasa dan di sekolah agama di so-called Islamic International University. Perkara kedua di peringkat masyarakat dan keluarga setiap ibu bapa hmm. mestilah ber, lagi berwaspada dan memahami kompleksiti bila hantar anak ke sekolah ke sekolah agama ke sekolah biasa ke ke academy yang untuk mendapat hmm. lagi uh, better score in arithmetic apa di mana je ya yeah? uh, the decision about the education of children hmm. tapi i'm a sociologist jadi saya pastinya melihat dari sudut masyarakat institusi pendidikan institusi sosialisasi dari sudut kuasa the role of politician and how polit politician and political institutions are being vested to only certain group, certain aliran of uh, alim ulama. Kalau Azif pula, sebagai K orang muda yang kepercayaan saya yang, memandang ke hadapan. <laughs> yeah, kepercayaan <laughs> saya yang boleh dikatakan ter terlistik lah terhadap masyarakat sekarang, yang saya rasa masyarakat kita rata-rata telah diislamisasikan pun. Because hmm. if you thinking di mana hmm. proses ini mula pada 80-an, so yeah. that would be my parents' generation. Yep. The same parents raise a generation, generasi anak muda yang telah difahamkan ataupun diterapkan dengan idea-idea bukan nak kata Islamis tapi idea-idea yang di mana a certain version of Islam telah dinormal, dinormalisasikan. Mm. So hmm. I think successfully, masyarakat kita telah diislamisasikan. Dan this is why I brought up question, uh, soal budaya lah. Bagi saya, budaya mungkin adalah satu salah satu cara di mana kita boleh mengekang ataupun boleh challenge. Hmm. Um, boleh challenge political Islam ataupun political uh, conservatism. Pasal, katakan kita cakap pasal uh, tadi uh, di mana anak muda uh, yang suka K-pop kan, Korean hmm. culture dan lain hmm. sebagainya. Dan di, di sanalah sana lah dia ada titik negosiasi atau titik di mana ruang di mana mereka boleh think about, okay, I'm Muslim, Hmm. But I like a foreign culture, hmm. I also want to embrace that walaupun consumer, uh, walaupun it's more consumerism tapi there's an aspect of the culture that they have to engage with di mana mereka kena negotiate apa maksud Islam, apa maksud saya sebagai orang Islam untuk engage dengan benda ni dan bagaimana saya boleh adaptasikan hmm. dan bila masyarakat boleh engage dengan budaya-budaya global budaya-budaya di, di luar, I think Islamicization culture di Malaysia I think di sana ada peluang di mana mereka can negotiate their own values Because at this point, kalau satu, kalau masyarakat kita selalu telah diislamisasikan and it is in the government ataupun political class me interest untuk maintain that okay. then bagi saya lah nak tukar institusi itu sangat, ubah, uh, sangat susah. Kalau parents dah islamisasi juga nak nak start from the home might be, be more difficult. Mm -hmm. This is why I think culture, uh, budaya menjadi salah satu arus yang boleh yang mungkin kita ada cara untuk mengubah uh, islamisasi. Maybe you will still be Muslim, maybe islamisasi will happen tapi ada peluang di mana you boleh gerak ke track lain Kerana when they engage with other cultures, when they become more cosmopolitan hmm. Bila dia engage dengan budaya uh, mungkin Islam di barat Ataupun dia engage dengan budaya Islam di Jordan, di Egypt, di Singapura hmm. Then that gives an opportunity to think a little bit more about Actually kenapa Islam di negara lain di praktik secara-secara lainnya hmm. When they have that question being asked hmm. in the right places, di sinilah uh, civil society ataupun uh, civil society comes in and has to also educate lah di mana okay sebenarnya this is how we should think a bit about, more about Islam it can be different directionnya boleh ataupun tracknya boleh gerak ke arah yang we don't even need to use, use the word progressive or liberal dia boleh gerak ke arah lain and maybe kadang-kadang we are so hung on labels kan label liberal lah label progressive lah tapi for me it's like don't use those labels maybe direct them ke arah yang berbeza daripada apa yang The so state wants, ah yes, the other, and I think that is one way. And one of the ways is culture lah, because we interact with culture. Culture is how we understand ourselves. Culture mm -hmm. adalah inti pati bagaimana kita memahami diri kita sebagai uh, uh, sebuah raya. I mean, we think about how strong culture is. Makilau mm -hmm. yang uh, was produced by Isma Effiends was trying to present Malay culture in a very specific way. And uh, the fact that movie tu dapat 90000 90, 000, uh, 90, 90 million, million in box office means that um, orang Malaysia, uh, orang Melayu Islam were very attuned to culture and that culture spoke to us in 2022 too mm -hmm. so mungkin dari segi pergerakan lah mungkin dari segi approach budaya adalah salah satu mungkin avenue di mana kita we need to take control of that we need to utilize budaya untuk bawa kita ke arah yang lebih lain yang lebih progresif mm -hmm. ataupun lebih lah that is the opposite of conservatives yeah. ahli sosiologis panggil itu cultural reproduction ah, maknanya yeah. maknanya pengalaman dan amalan mm hmm budaya di generasi yang baru dan uh, mm. dilakukan oleh generasi yang lebih muda dan baru yalah tapi macam mana yang kita tahu sekarang ni kan macam yalah ada ada sebahagian daripada amalan ataupun uh, tradisi budaya kita yang sudah di macam dikuasai macam contohnya kuda kepang hmm. ataupun makyong hmm. yang dulu orang boleh uh, menikmatinya secara terbuka sekarang tidak boleh lagi kan uh, mungkin di dalam acara-acara tertentu saja kenapa inilah impak konservatisme yang telah menyusur ataupun menyusup dalam kita punya budaya kan sebab Itadah, tu kita mesti kita memperingatkan kan mm. orang yang berkuasa dan ahli politik Dalam konteks media terkini mm. Tak mudah nak control You control kuda kepang mm. macam tu Tapi ansur-ansur lain yang you tak suka pun boleh masuk melalui mm. medium yang lain mm. So the politicians themselves They have to be savvy They have to be more thoughtful But alas Tapi apalah Ahli yeah. politik fikirkan yeah. Kuasa yeah. Kelangsungan kuasa Hmm uh, Okay, uh, okay, kita sudah sampai ke penghujung uh, diskusi kita sangat menarik hari ini. Mungkin kita akan memikirkan untuk mengadakan bahagian kedua. <laughs> ya, yeah, kerana uh, ialah macam ini adalah satu topik yang berat hmm. tapi kita perlu nak membincangkan secara yeah. terbuka sebab nanti kalau kita bincang secara terbuka nanti adalah pula orang yang tak bersetujuklah apalah kan tapi yeah. kita cuba buat secara santai-santai saja -santai dan tidak macam tidak hmm. melabel kita berbincang secara secara macam uh, ialah secara santai saja hmm. kan Okay, um, tapi pada pendapat saya pula uh, untuk kita menjadi lebih terbuka kita harus banyaklah membaca mm -hmm, banyaklah betul. mencari media-media alternatif selain hmm. daripada buku. Sekarang ni banyak orang menggunakan video dekat TikTok sana tu macam-macam informasi kita boleh dapatkan. Membaca kemudian memikirkan dan mempersoalkan <laughs> mana yang. Ya. Ya mana yang sesuai untuk sense. kita lah kan. Ha. Dan kita start bertanya macam macam um, macam salah seorang profesor di Musawah kan. Profesor Ziba Mel Husaini, hmm. Dia dia bertanya uh, what we know uh, how we know what we know what kan we know. Yeah. exactly uh, so benda tu kita kena sentiasa uh, bertanya dan sentiasa menyoal jangan jangan memberi kita punya intellectual kita ni intellectual capacity kita ni kepada orang lain untuk memikirkan hmm. apa yang sesuai untuk kita kita sendiri kena tentukanlah apa yang sesuai untuk kita kan Okay, um untuk akhirnya sila lawati laman web Sister in Islam www.sistersinislam.org dan kita ada banyak terbitkan buku di dalam tu silalah baca dan kita juga sudah menyediakan beberapa media alternatif seperti podcast dan ikuti juga kita di uh, social media kerana kita juga berkongsi banyak maklumat di situ hmm, okay. Uh, semoga kita berjumpa lagi di sesi akan datang. Terima kasih kepada Azif, terima kasih juga kepada Cik Noi dan uh, harap-harapnya kita boleh berjumpa lagi di sesi akan datang.